PS dilihat salah guna konsep mana ni dah lama kerana menyekat peruntukan kepada wakil rakyat, betul ke? Unding setuju kita lulus. Kalau tidak, tunggulah sampai bila pun. Saya tak akan luluskan. Ketua Dewan Muslimat PAS Malaysia, Ustazah Nuridah Muhammad Saleh berkata, kebanyakan tindakan Perdana Menteri tidak mencerminkan penghayatan sirah dan roh jenama tersebut. Katanya, tindakan balas dendam dengan membekukan akaun mereka dan menyekat peruntukan yang sepatutnya disalurkan kepada semua wakil rakyat tanpa mengira parti amat berlawanan dengan agenda yang dicanang. Adakah apa yang dibincangkan oleh Ustazah Nuridah itu selari dengan realiti? Ayuh kita bincang. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli menegaskan kerajaan tetap menyalurkan peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang dalam bentuk projek-projek dan bantuan terus kepada rakyat di sesebuah kawasan. Beliau juga berkata mana-mana ahli parlimen pembangkang yang mahu memohon daripada kerajaan boleh terus mengisi borang dan nyatakan sebab permohonan itu dibuat. Kerajaan membuka seluasnya kepada mana-mana wakil rakyat tanpa mengira kawasan sekiranya mereka mahu memohon peruntukan. Katanya juga, pihak pembangkang boleh terus isi dan tunjuk bukti sama ada jambatan, jalan atau longkang yang perlu dibaiki. Jadi, peruntukan itu memang akan terus disalurkan kepada rakyat. Dalam pada itu, Ahli Parlimen Pandan berkata, perkara yang dibangkitkan oleh pembangkang ialah mengenai peruntukan Ahli Parlimen untuk memohon wang bagi tujuan-tujuan politik wakil rakyat. Mengulas lanjut, Rafizi memberitahu kerajaan bersetuju untuk memberikan peruntukan. Namun, perlu melalui proses perundingan terlebih dahulu. Ini kerana ia melibatkan syarat-syarat untuk pastikan peruntukan tersebut selari dengan dasar tata kelola yang ditetapkan oleh kerajaan. Sementara itu, Rafizi turut menjelaskan bahawa kerajaan sudah hantar surat kepada pembangkang namun tidak mendapat sambutan. Beliau juga menyoal kenapa pihak pembangkang tak nak mulakan proses perundingan. Apa tidak, apa yang susah sangat, parti-parti pembangkang duduk dengan kerajaan, bincang. Kerana Perdana Menteri telah pun buka pintu. Jadi saya ingat benda itu harus disegerakan. Adakah pembangkang tidak setuju dengan syarat-syarat tata kelola? Adakah ini menghalang mereka daripada berbelanja sesuka hati bagi tujuan politik daripada peruntukan wang rakyat itu? Apa pendapat anda? Saya Alif dari Wadah Daily. Wadah bincang, anda komen.